Oh, stop. I ain't gonna lie. Nobody better. Shooting ini? Shooting. Iya, photoshop. Photoshop. Why shoot? Eh? Apa tuh? Tidak tahu tuh. Ini photoshop? Oke. Yeah. Yeah. Tele. Tomas aja tele. Tele number one. Tele mana? Kita kena jaga tele kita. Nih, buat kerja apa ya? Nak pecah mata pasir ni? Minta apa? Macam mata pasir ni? Macam tak pasir ni? Hai! Awak buat apa ni? BTS. BTS lah? Saya bukan BTS. Saya besok. Anjay! Besok! BTS lemah. Hahaha. Besok buat sikit. Hai, anjay. Bila lama-lama tu ni?